Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz menafikan golongan bujang tidak dapat bantuan tunai dalam program Bantuan Keluarga Malaysia BKM. Katanya ucapan bajet 2022 semalam adalah sebahagian dari pelbagai bantuan yang disediakan untuk keluarga Malaysia. Dalam hantaran di media sosialnya pada Jumaat, beliau memberikan perincian warga emas bujang atau tiada pasangan yang berpendapatan kurang RM5,000 layak menerima bantuan RM600. Manakala warga bujang berpendapatan kurang RM2,000 akan mendapat RM350. Ketika membentangkan bajet 2022, Zafrul mengumumkan kerajaan akan memperkenalkan BKM dengan beberapa penambahbaikan daripada bantuan tunai sebelum ini. Melalui inisiatif ini, isi rumah yang mempunyai 3 anak atau lebih dan berpendapatan kurang daripada RM2,500 sebulan akan mendapat bantuan tunai RM2,000 sekali sahaja. Pemberian di bawah BKM merupakan peningkatan berbanding RM1,800, iaitu kadar tertinggi di bawah bantuan prihatin rakyat sebelum ini.